Hello dan Assalamualaikum, bersama saya lagi Safwan. Kita kembali lagi di dalam Honkai Star Rail Trailer Reaction. Okay, hari ini kita akan react trailer Boot Hill yang bertajuk Cowboy Got Business. So Boot Hill akan keluar lagi beberapa hari lagi, 2 hari, 3 hari lagi. Aku memang tak pull dia, tetapi kita akan tengok dia punya trailer. Mungkin trailer dia menarik perhatian aku sebab Boot Hill ni boleh tahan juga damage dia kan, banyak juga. Single target lah, tak apa-apa masa, jom kita tengok best ke tak best trailer dia. Okay. Aku expect cowboy. Lepas tu ada ni lah kan, macam apa, bangunan-bangunan cowboy. Jade, okay. This is a big deal, cowboy. Kan dia dihantar oleh... bukan dia dihantar, dia ni kan apa, Hunter. Ya, yeah. Okay. You have a new bounty. Please process it as soon as possible. Galaxy Ranger, ya, yeah. Dangerous. Well, Fudge. Dangerous for who? Okay, physical. Let's go. Bring it on, baby. Ya, tu dia punya skills. Alright, tu enhance skill dia, aku rasa. Let's duel. Fair and square. Yup. Waiting in line for a bullet. Oh, dia ulti dia. Okay. Apa maksud 3 star tu? Pangkat dia. Here. I'll give you a chance. Duel 1 versus 1. Let's go. Dia memang apa? Single target. Mati. Ha. What? Topaz. Oh, ni semua dia punya ahli-ahli. Ahli-ahli apa? IPC. Oi, Michael Jackson lu. Agent, okay. When it's time to shoot, dia gigit peluru ya. Woo! Dig your own grave. Of course. Remember to aim for the heart. Enemy baru ke nampak macam tu ya? Tak tahulah. Woi, ada peluru lah. Aku suka betul lah logo dia, ikon dia ni. Oh, kena tembak. Okay. Your bounty is complete. How would you like to land? Good question. Alright, kita cakap pasal trailer ni, okay. First kali, hujung ni, alright. Memang badass gila dia kata, okay, target dah mati kan. Macam mana kau nak land kan? Oh, land daripada atas. Dia macam Mission Impossible pada juga. Macam apa? Michael Jackson sikit pada juga. Aku suka ni. Kau tengok ada satu frame ni. Peluru nampak? Kau tengok ni. Peluru jerung, lepas tu dia apa, transition ke. Oh my god. Maksudnya peluru tu kenalah dekat apa, logo ni kan. Memang nice gila. Lepas tu part yang every IPC ada tu memang nice lah. Start daripada apa? Topaz tu memang ada lah. Best lah. Sekejap aku tengok. Dekat mana? Kat sini. Ya, sebab laju lah. Kita ada Topaz. Oh, ada Nambi dengan Topaz. Bersepah tu makanan. And then ada Adventurin kat situ, nampak? Dia punya chip kan. Dia kata janganlah main judi sangat. Ha. Lepas tu ada Jade. Ya. Aku tak tahulah asal satu frame tu. Ya, ada Jade. Oh my god. Oh my god. Next patch. Ya. Memang nice lah. So overall, bagi aku, trailer ni memang best. Memang gempak. Boot Hill memang gempak lah. Trailer dia memang tunjuk lah dia single target kan. Tapi dia single target yang memang burst damage dia, break damage dia tu lah. Dia memang tinggi lah break damage dia. Nanti jangan risau, aku akan buat dia punya review karakter dia. Okay, waktu banner dia dah release. Okay, korang looking forward lah dengan tu. Macam aku expect lah. Trailer Boot Hill ni dia memang badass lah. Dia cowboy kan, obviously dia kan. And then aku suka reference IPC member juga ada kat situ kan. Okay, kita jumpa lagi. Terima kasih kerana menonton. Kalau suka dengan video reaction macam ni, boleh like. Assalamualaikum dan bye-bye.